Mereka mempunyai rangkaian alih di lembagaan sehinggalah di negara jiran. Setakat ini, sebanyak 62 kes kecurian kenderaan mewah di lembagaan telah berjaya diselesaikan dengan penangkapan alih silik ini. Kesemua suspek yang ditangkap tidak mempunyai sebarang rekod jenayah lampau dan tarikh riman adalah sehingga hari ini. Example of the cases yang mereka, the number that they use for the fraudulent cases. So they just base it on. Then this car we have a new identity. Dan menyalin frekuensi kunci kenderaan tersebut semasa ditinggalkan. Ahli sindiket akan cuba membuka kenderaan tersebut dan setelah berjaya, jammer akan diaktifkan untuk menghalang GPS kenderaan berfungsi semasa kenderaan dilarikan ke negeri Kelantan sebelum disuruh untuk masuk ke negara jiran. Sindiket ini dipercayai telah bergiat aktif sejak 3 tahun yang lalu, iaitu mulai tahun 2018. Dan setiap ahli akan dibayar upah mencecah ringgit Malaysia 2,500 bagi setiap kenderaan yang berjaya dicuri mengikut peranan yang telah ditugaskan.